Hari ini Cikgu Bad ditahan lagi, ya, semalam Cikgu Bad ditahan lagi. Dan kali ini di atas dakwaan telah membocorkan rahsia rasmi kerajaan. Dia kata dia telah mendedahkan satu deal, satu pembelian ataupun satu penyelewengan kontrak tentera laut diraja Malaysia, TLDM. Dikatakan, saya tak tahu, tapi pertalian boleh mensahihkan, bahawa Cikgu Bad telah dibayar satu jumlah yang tinggi untuk mendedahkan perkara tersebut. I neither confirm nor deny, tetapi dia telah dibayar satu jumlah yang tinggi untuk mendedahkan perkara tersebut. Tapi yang menariknya, tuan-tuan, soalan ni, siapa yang membocorkan dokumen TLDM ini? Now, ada yang menunjuk kepada seorang menteri besar yang dilantik menjadi laksamana TLDM di utara negara Malaysia. Ada yang merujuk kepada perkara tersebut. Again, I neither confirm nor deny. Itu dia yang kena jawab perkara tersebut. Tetapi, apa implikasi besar dia, tuan-tuan? Okey, saya nak cerita. Implikasi besar kepada Cikgu Bad dalam perkara ini adalah berkemungkinan dia boleh dijatuhkan hukuman sebagai pengkhianat. Dia boleh dijatuhkan hukuman sebagai pengkhianat. Pertama, dia sekarang didakwa di bawah Akta OSA, Official Security Act. Kemudian Akta SKMM kot. Ada tiga akta yang dituduh. Tetapi, tidak mustahil pendakwa raya boleh mengubah hukuman tuduhan dan meletakkan beliau sebagai pengkhianat. Apa hukuman kepada pengkhianat negara, tuan-tuan? Hukuman pada pengkhianat negara adalah hukum gantung sampai mati. Buktinya, dalilnya, Al-Maulah. Tapi dia tak bawa peperangan, dia bukan angkat senjata. Itu rahsia Angkatan Tentera Malaysia, tuan-tuan. Pertahanan negara kita. Kok ia pun nak dedah, bawa kepada SPRM lah. Bukannya dengan cara tunjuk kepada publik. Okay, kenapa dia nak dedahkan sangat tu, Is? Pertama, dia nak tunjuk dia jadi hero lah. Itu yang pertama. Yang kedua, dia kata dia dapat kaitkan dengan mereka yang berada dalam kerajaan perpaduan. Dia nak kenakan lah Anwar Ibrahim ni. Bukan Anwar Ibrahim, dia bukan. Tetapi siapa menteri pertahanan negara kita? Daripada parti mana, tuan-tuan? So, dia nak kenakan yang itu. Tapi instead of kenakan dia, dia yang terkena sekarang ini. Now, problem yang Cikgu Bad nak kena hadapi adalah satu, pertuduhan-pertuduhan tersebut. Satu, OSA. Satu lagi, pengkhianat kepada negara ni, tuan-tuan. Apa jaminan kita bahawa kalau Cikgu Bad, orang macam tu boleh dapat maklumat sebegini, maklumat sebegitu boleh bocor kepada musuh-musuh negara kita? Saya tak kata Cikgu Bad jual, tetapi kalau Cikgu Bad pun boleh dapat benda macam tu, apa mustahilnya bahawa dokumen tersebut boleh dibocorkan kepada musuh negara melalui sengaja tak sengaja Cikgu Bad ke, orang lain ke, ataupun orang yang dikatakan daripada pangkat tertinggi yang membocorkan perkara tersebut kepada Cikgu Bad dan juga sewaktu dengannya? Saya bukan tuduh orang yang besar itulah, tetapi siapa? Sebab Cikgu Bad sekarang ini, pertama sekali dia kena dedahkan siapa sos dia, siapa sumber dia, siapa yang telah memberikan dokumen tersebut kepada dia. Tapi Is, itu dokumen dokumen corruption. Nampak sangat kerajaan ini cuba untuk nak menyembunyikan satu corruption. Corruption atau tidak, serahkan dokumen pada SPRM, bukan untuk didedahkan kepada umum. Kenapa takut nak dedahkan, nak share dokumen tersebut kepada SPRM? Kedua, corruption atau tidak, bukan kita yang menentukan, mahkamah yang tentukan. Adakah benda itu corrupt practice ataupun adakah itu penyelewengan atau tidak, bukan kita nak kena jadi hakim untuk menentukan. Mahkamah yang kena jadi hakim. Ini baru dedah kita kata, oh, therefore kerajaan ini sakau, kerajaan ini songlak. Bawa ke mahkamah lah. Macam saya bawa kes Zahid hari itu yang saya kata, kan. Saya bawa kes Zahid. Dia didapati tidak bersalah dalam isu yang melibatkan visa luar negara, wang negara, tak bersalah. Zaman Muhyiddin Yassin. Dia dijatuhkan kes 47 itu untuk kes yayasan yang dia sendiri punya. Tak ada kena-mengena dengan wang negara. Tetapi pembangkang bising yang mana wang dia sendiri. Tetapi pembangkang tak pernah bising. Dia dibebaskan daripada tuduhan songlak wang negara pada zaman Muhyiddin Yassin memerintah. 40 kes. Yang itu kenapa tak bising?
Tapi saya sendiri dah dedahkan lah sebenarnya Zahid memang tidak bersalah. Banyak loopholes di dalam pertuduhan kes 40 itu. Saya setuju bahawa kes itu didapati tidak bersalah. Saya setuju. Cuma kita nak nampak hipokrasi, kita nampak kemunafikan pembangkang ini, tuan-tuan. Bila bab melibatkan wang negara kerana dibebaskan pada zaman mereka, mereka tak kata apa-apa pun. Walaupun duit itu duit syarikat yayasan Zahid sendiri, tapi kerana dibebaskan pada zaman Anwar Ibrahim, oh, Anwar Ibrahim telah korup, Anwar Ibrahim telah berlaku begini, berlaku begitu. This is what happening. Dan kita kena faham satu perkara juga. Ini persepsi yang pembangkang akan cuba mainkan. Persepsi yang pembangkang akan bawa. Kenapa tuan-tuan? Dia orang tak boleh bawa kes-kes. Dia orang tak boleh bawa corrupt practice. Dia orang tak boleh kata negara menuju ke landasan yang tidak betul. Semua dia orang tak boleh. Even Padu ni, Budi Madani, hari ini telah mengumumkan tidak ada kos tambahan sebenarnya pada Budi Madani. Tidak ada kos tambahan pada Budi Madani. Dia baik daripada Padu je. Dia extract je data daripada situ. Wah, sudah. Jam. Jam dia orang tuan-tuan. Macam mana ni? Macam mana kita nak kenakan kerajaan ini? Tak boleh. Pakai hamun je lah. Itu je lah cara dia. Dia pakai hamun. Yang tertarik bila saya tengok dekat TikTok kan, ada orang bangkitkan isu. Dia kata, Padu itu tak betul kerana kerajaan Sarawak sendiri membantah. Saya dah jawab dah benda tu. Kerajaan Sarawak membantah 3 hari sebelum benda tu tamat. Kalau benda tu tak betul, kenapa 3 hari baru dia bantah? Sedangkan timbalan menteri ekonomi yang mana buat Padu tu adalah orang Sarawak. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, di Sarawak sendiri, kalau tak silap saya, ada lebih berapa ratus ribu orang dah mendaftar pun, tak ada isu pun. Yang membantah itu hanyalah seorang adun di Sarawak. Dia je yang membantah, Karim tu. Karim je membantah. Pimpinan lain tak ada masalah. Even timbalan menteri timbalan menteri ekonomi itu orang Sarawak, anak kepada Allahyarham Tan Mahmud pun tak membantah. Adalah seorang adun tu membantah, tak ada isu pun. Itu pun 3 hari sebelum Padu tu tutup. Itu nak dijadikan hujah. Timbalan menteri pun tak ada bising. Abang Joe pun kata okey je, jalan je, proceed. Selagi mana tak apa orang kata, tak merosakkan rakyat Sarawak, tak ada masalah. Hanya Karim tu je. Karim ni dia memang ada telajak sikit. Tak apalah, biarlah dia. Itu hak dia lah nak mempersoalkan. Tapi saya dedahkan lah lepas tu kan. Sampai dia orang kena keluar kenyataan. Dia kata Padu ini membogelkan. Saya kata kalau Padu tu membogelkan, habis tu Sarawak Pay, kita guna sistem payment daripada China tu. Itu apa nama dia? Sampai dia orang kena keluar statement, tak ada, Sarawak Pay ni tidak membocorkan. Ya, saya tahu tak membocorkan. Memang tak membocorkan pun. Cuma saya nak beritahu, kalau Padu yang dibuat oleh pegawai kerajaan sendiri itu dikatakan membogelkan rakyat, habis tu yang Sarawak Pay menggunakan sistem Union Pay daripada China, itu apa? Kan? Jadi itulah dia hakikat satu sebuah percintaan. So akhirnya pembangkang tak ada apa hujah. Kan? Dia katalah zalim, zalim. Apa yang zalim? Apa yang zalim kerajaan ni, tuan-tuan? Kita unemployment rate dalam keadaan kadar penganggur itu paling rendah dan sejak PKP itu, apa orang kata, OPR kita kekal 7 kali berturut-turut 3%, KDNK kita, GDP kita meningkat. So apa yang kejamnya sebenarnya? Ya, itu saya kata. Yang kejamnya, saya tutup dengan ini, tuan-tuan. Sebenarnya kejamnya kerajaan Madani ini kerana kita telah berjaya menghalang penyakau-penyakau dan pengkhianat negara daripada terus membiak dan merebak. Kita telah berjaya mengurangkan hutang negara dan kita telah kejam dengan penyeludup-penyeludup sehingga mereka tak boleh cari makan, terutama penyeludup minyak diesel dan juga minyak masak. Okeylah tuan-tuan, itu dia, sekian daripada saya. Kita jumpa lagi. Selamat malam, selamat istirahat. Yang penting, lawan. Tetap lawan. Assalamualaikum.